Orang Melayu ni dia susah nak murtad. Kalau yang murtad tu memang problem dari awal. Dia macam komputer lah, hard disk dah lama rosak dah. Dia tunggu masa je nak rosak. Hari ini ada je orang Melayu tak ada duit tapi tak sampai murtad. Sebab dia tahu Islam tetap agama yang benar. Dia tahu itu ujian Allah kepada dia. Dia pegang kepada dia. Dia sanggup berjihad. Alhamdulillah.